Petang Encik, nama saya ialah Tasna Sri Anam Perempuan Nagapan. Nama matrik saya ialah 03DPR20F2066. So sekarang saya bentangkan tentang executive summary of our company. Ditubuhkan pada 1 April 2021, kami memulakan perniagaan dengan menjadi ejen kepada syarikat WBB Yogurt Fruit Carrier. Kami telah dilantik oleh syarikat ini untuk menjual produk makanan WBB Yogurt Fruit Carrier. Selain itu, kami juga menjalankan perniagaan secara online seperti WhatsApp, Instagram and Facebook. Kami mengambil peluang ini kerana syarikat ini mempunyai ramai ejen di seluruh Malaysia dan juga produk ini disukai oleh orang penduduk di Malaysia dan China. Syarikat ini mempunyai slogan sedikit oatmeal selamat tinggal mie ranggup. Produk syarikat disukai dan dipercayai oleh ramai orang kerana berkualiti. Seterusnya ialah introduction. Untuk introduction, nama syarikat ialah WB Yogurt Fruit Carrier. Ditubuhkan pada 1 April 2021. Terletak di kawasan berhampiran Padang Kampung Amak, Pokok Senah, Kedah. Produk yang dibuat ialah WBB Yogurt Fruit Carrier, mengambil bekal daripada syarikat WBB Yogurt Fruit Carrier di Alustar Kedah. Seterusnya ialah purpose of preparing a business plan. Untuk membuktikan bahawa kami serius dengan perniagaan sendiri, untuk lebih memahami pelanggan kami, analisis pelanggan yang mendalam adalah penting untuk rancang perniagaan yang berkesan dan untuk perniagaan yang berjaya. Memahami pelanggan sendiri bukan sahaja akan membolehkan pencipta produk dan perkhidmatan yang lebih baik untuk mereka, tetapi akan membolehkan anda menjangka mereka dengan lebih cost efektif melalui pengiklanan dan promosian. Untuk mewujudkan pencapaian perniagaan, plan perniagaan harus meletakkan dengan jelas pencapaian jangka panjang yang paling penting untuk kejayaan perniagaan sendiri. Untuk menentukan keperluan kewangan sendiri, adakah perniagaan anda perlu mengumpul modal? Berapa banyak? Salah satu tujuan plan perniagaan adalah untuk membantu anda menentukan dengan tepat berada banyak modal yang anda perlukan dan untuk apa anda akan menggunakannya. Proses ini penting untuk mengumpul modal untuk perniagaan dan untuk menggunakan modal secara berkesan. Ia juga akan membolehkan anda merancang lebih awal, terutamanya jika anda perlu mengumpul dana tambahan pada masa hadapan. 4.0 Company Background. Ditubuhkan pada 1 April 2021. Jenis perniagaan, milikan tunggal, perorangan ejen. Jenis produk, yogurt fruit cereal. Alamat, Padang Kampung Aman, Pokok Senang, Kedah. Memberikan layanan dan perkhidmatan yang terbaik kepada pelanggan. Background of owner. Butiran peribadi. Nama Tan Yong Wei. Alamat nombor 319 Lorong Daman 5 Jalan Fat Choy 06400 Pokok Senar Kedah. Gmail yongwe2002abc@gmail.com. Nombor telefon 0174362010216. Pendidikan 2021 Politeknik Sultan Abdul Halim Muazzam Shah. Diploma Pemasaran 2019 Sekolah Menengah Kebangsaan Pokok Senar Sijil Pelajaran Malaysia. Salam sejahtera tuan, nama saya Kaushal Ramakrishnan dari DPR 3C. Nombor matrik saya 03DPR20F2094. Management and Organization Plan. Misi syarikat menyediakan perkhidmatan yang berkualiti, pantas dan fleksibel bagi mencapai tahap kepuasan pengguna 100%. Misi syarikat mematuhi kepada komitmen untuk menjadi rakan kongsi pilihan pelanggan dengan memenuhi keperluan mereka. Objektif bahagian pemakanan adalah untuk menilai dan memantau taraf pemakanan masyarakat, mempromosi amalan pemakanan sehat di kalangan masyarakat, mencegah dan menggawal masalah pemakanan yang berkaitan dengan kekurangan dan berlebihan pengambilan zat makanan,
Organization Chart, Tan Yong Wan, Ketua Pegawai Eksekutif, Tarsna Sri Nagapat, Lembaga Pengurus Pemasaran, Anis Syazwani Binti Asnan, Lembaga Pengurus Kewangan, Kavisha Ramakrishnan, Ketua Pemaju. Strategi pemasaran, promote secara live di media sosial seperti Facebook, Instagram dan Twitter. Sebaiknya create page letter lebih dahulu supaya orang senang kenal produk kita. Post copywriting yang menarik dan beremosi supaya pelanggan mudah terkesan. Bagi sampel makanan sebagai tester kepada orang ramai untuk meyakinkan pelanggan anda. Kenalkan produk kepada saudara, rakan sekerja atau jiran. Operation plan di bahagian hadapan ialah ruang pameran dan stok persiapan. Di bahagian kanan ialah bilik siaran langsung, promosi produk dan posting. Di bahagian kanan belakang pula ialah pejabat ketua pegawai eksekutif. Di bahagian kiri ialah pejabat pemasaran kewangan ketua pemaju. Dan di bahagian belakang kiri pula ialah stok bahan mentah. Selamat pagi tuan, nama saya ialah Tan Yong Wen. Number matrik 03 DPR 20F 2081. Bulan kedua, jualan 300, commission agent 60, total 360. Belian 1,200, total 1,200. Untung kasar 840. Belanja sponsor kepada anak yatim 100, iklan promosi 200, gaji 1,500, EPF and SOSO 165, belanjaan 100, sewa 200, perubatan 10, internet 50, air dan elektrik 40, allowance OT 200, jumlah 2,265, bayar balik pinjaman 300, faedah pinjaman 30, jumlah pembelanjaan 2,465, untung atau rugi bersih sebelum cukai 3,305, tolak tes 25%, 595, untung rugi bersih selepas cukai 2010, untung atau rugi bersih terkumpul selepas cukai 5,775. Bulan ketiga, jualan 342, komisen ejen 68, jumlah 410, belian 300, jumlah 300, untung kasar 110, belanja sponsor kepada anak yatim 100, iklan dan promosi 200, gaji 2,000, EPS dan SOSO 220, belanja am 100, sewa 200, perubatan 10, internet 50, air dan elektrik 40, allowance OT 200, jumlah 2,820, balik bayaran balik pinjaman 300, faedah pinjaman 30, jumlah belanja 3,020, untung rugi bersih belum cukai 2,910, tolak tes 25%, 524, untung atau rugi bersih selepas cukai 2,386, untung atau rugi bersih terkumpul selepas cukai 8,161. Bulan 4, jualan 150, komisen ejen 30, total 180, belian 400, jumlah 400, untung kasar 220, belanja sponsor kepada anak yatim 100, iklan yang pemula. Anjuran alih tunai syarikat YW Yogurt Food Cereal. Pada bulan pertama, modal permulaan tu 3,500, jualan 225, bulan kedua 300, bulan ketiga 342, bulan keempat 150, bulan kelima 375, bulan keenam 450, bulan tujuh 570, bulan lapan 600, bulan sembilan 675, bulan sepuluh 600, bulan 11 600, bulan 12 525, total 5,412.
Bahan bentang bulan pertama 200, bulan 2 100, bulan 3 300, bulan 4 400, bulan 5 305, bulan 6 450, bulan 7 150, bulan 8 120, bulan 9 450, bulan 10 320, bulan 11 515, bulan 12 550, total 3740. Stok permulaan 1000, iklan dan promosi 1005. Pada bulan pertama gaji 800, EPF dan susu 99. Bulan 2 hingga bulan 12 gaji 900, EPF dan susu 99. Belanja operasi seperti belanjaan bulan pertama hingga bulan ke 12 100. Sewa pada bulan pertama hingga bulan ke 12 250. Perubatan pada bulan pertama hingga bulan ke 12 10. Pada bulan pertama hingga bulan ke 12 telefon dan internet belanja sebanyak 110. Air dan elektrik telah menggunakan sebanyak RM50 pada bulan 1 hingga bulan ke 12. Belanja modal aset pra operasi itu RM5,700. Bayaran balik pinjaman bulan pertama hingga bulan ke 12 RM1,000. Baki awal pada bulan pertama RM1,594. Baki awal bulan pertama RM6,950. Baki akhir RM8,544. Bulan kedua RM8,544, baki akhir RM9,863. Slide yang seterusnya ialah project schedules, penubuhan dan pendaftaran perniagaan pada bulan pertama, aktiviti pembangunan pada bulan kedua, penyediaan prototip produk kepada bulan ketiga, permohonan pinjaman pada bulan keempat, pengambilan kaki tangan pengurusan pada bulan kelima, pembelian aset tetap pada bulan keenam, pelantikan wakil jualan pada bulan ketujuh, pengolehan bahan mentah pada bulan ketujuh, pengupah pekerja pada bulan ketujuh, penggeluaran bermula pada bulan ketujuh, permulaan penjualan pada bulan ketujuh. Terima kasih Tuan, yang itu sahaja yang dibentang oleh saya. Kesimpulan, YBB Yogurt Fruit Cereal adalah sejenis pembungkusan makanan. Pembungkusan adalah kunci pemasaran tanpa disedari yang bukan sekadar melindungi produk dari kerosakan tetapi memberi impak visual keunikan dan pembezaan imej jenama di rak jualan. Dengan perancangan yang teliti dan modal yang mencukupi serta komitmen yang padu daripada setiap ahli, maka kami optimis dengan inovasi yang telah kami lakukan. Tambahan pula, masyarakat kini tidak kira tua atau muda, lelaki maupun perempuan masing-masing menitik beratkan kesihatan diri. Kami juga amat yakin bahawa perniagaan ini akan terus berkembang lagi di masa depan selaras dengan perkembangan teknologi dan gaya hidup. Terima kasih Tuan.